Harapan menggunung juga disuarakan rakyat Gaza yang mahu gencatan senjata secara kekal benar-benar dikuatkuasakan. Rancangan operasi darat di Rafah juga perlu dihalang kerana wilayah paling selatan itu diibaratkan seperti bom jangka yang boleh mengancam lebih ramai nyawa. Keputusan positif dari resolusi Majlis Keselamatan PBB itu ibarat sinar buat penduduk Gaza. احنا نتمنى انه القرار هذا يعني يكون فعال بالمعنى الحقيقي وانه الدول العظمى تستعمل قوتها وصلاحياتها زي ما استعملته في العراق وفي سوريا وفي الدول الثانيه تستعمله ضد اسرائيل اذا ما وافقت اسرائيل على وقف اطلاق النار. على امريكا كما دعمت اسرائيل ان تدعم وقف اطلاق النار وتدعم عدم الدخول الى رفح وان تدعم بعوده النازحين الى بلادهم. لأن رفح تقوم بلا موقوتة وأهل رفح ميتين من غير إعدام وميتين من غير قنابل ومن غير إطلاق نار. Semalam Setiausaha Agong PBB Antonio Guterres turut menggesa resolusi itu dilaksana segera walaupun ia mengundang kemarahan Israel. Perang yang memasuki 6 bulan di Gaza setakat ini meragut lebih 32,000 nyawa.